Ale. Alvan ba, parto si. Bakit pa yun nan? Ay, bahal sa joke lang ako dalani. Ay. Ay, bye, kilak ko yun di. Eh, men to tiya. Ah, di siya na. Dakkan ba, honi? Honi, dakkan ba. Ay, bye, bimbing ka. Ya kan pemindah lagi pemindah. Video lah. Si pemindah pura dia ni. Aku. Partai musa partai. Sambil lain lor, nak bagi ni lah. Bagi lor. Dia dapat pot kecil ni apa sahaja. Ah. Dia lah ni dah ni ni. Badminton dia ni, badminton ni juga ni. Aku kata ni ni, aku kata ni. Oh. Go to our